Dalam pada itu, dalam seronokan saya memandu, saya juga ada co-pilot saya yang juga menjadi tukang catatan segala teguran, segala pandangan, segala penglihatan saya sepanjang perjalanan kecantikan bukit ini, taman ini, ladang ini, kita perhati dengan sebaik ini, semua ada dalam buku kita. Dan ada juga komplain yang kita terpaksa tulis juga, dan antaranya dengan izin yang amat berhormat, bukan nak komplain di sini, sekadar nak mengingatkan kalau boleh, daripada mudah-mudahan daripada susulan daripada lawatan saya ini, insyaAllah saya akan beri pandangan saya dan harap dapat diusahakan, khususnya berkaitan jalan raya, bekalan elektrik, bekalan air dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita penduduk Sabah harus memahami iaitu Sabah adalah antara negeri yang paling besar di Malaysia ini. Dan sudah memang sukar untuk memajukan Sabah dengan sekelip mata. Ia memerlukan satu kestabilan politik, perpaduan rakyat, baru boleh kita majukan satu-satu negeri, termasuklah di negeri Semenanjung sekalipun. Jika kita mempunyai satu keadaan kestabilan politik, rakyat yang bersatu padu, saya percaya negeri itu akan lebih maju jika dibandingkan negeri yang tidak stabil dan tidak dimajukan. So saya, inilah acuan untuk kita majukan sesebuah negeri ataupun sebuah daerah sekalipun. Dan alhamdulillah, saya harap apa yang dinyatakan perancangan transform tadi akan dapat direalisasi dan jadikan satu ukuran pada pembangunan di Sabah untuk masa-masa akan datang.